Calon Barisan Nasional PN Syed Hussein Syed Abdullah menewaskan calon Perikatan Nasional PN Muhammad Haizan Jaafar dalam pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Mahkota. Syed Hussein memperoleh 27,965 undi, jauh mengatasi Muhammad Haizan Jaafar yang hanya meraih 7,347 undi. Pegawai Pengurus Pilihan Raya Azura Wati Wahid dengan itu berkata Syed Hussein menang dengan majoriti 20,648 undi, manakala undi ditolak 339. Kemenangan dengan majoriti besar lebih 20,000 itu menyaksikan BN yang mewakili Kerajaan Perpaduan mengekalkan kerusi tersebut yang dimenangi pada tahun 2022. PRK Dun Mahkota dalam Parlimen Keluang diadakan susulan kematian penyandangnya, Datuk Sharifah Azizah Said Zain, 63 tahun, pada 2 Ogos lalu. Ini adalah PRK keempat tahun ini selepas PRK Dun Kuala Kubu Baru di Selangor, PRK Dun Sungai Bakar, Pulau Pinang dan PRK Dun Nenggiri di Kelantan. Keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya negeri N29 Mahkota yang diperoleh ialah nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. Pertama, Syed Hussein bin Syed Abdullah dari Parti Barisan Nasional, bilangan undi 27,995. Yang kedua, Coach Haizan dari Parti Perikatan Nasional dengan bilangan undi 7,347. Jumlah undi yang ditolak ialah 339, majoriti 20,648. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilik ke titik perpuluhan yang terdekat ialah 53.84%. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Syed Hussein bin Syed Abdullah dari Parti Barisan Nasional telah dipilih sebagai Ahli Dewan Negeri bagi bahagian pilihan raya negeri N29 Mahkota.